Okay. Assalamualaikum dan selamat sejahtera rakan-rakan dan Waalaikumsalam. okay, semua boleh dengar. Boleh. So, hari ini giliran saya yang kena bagi sedikit 2-3 patah kata. Jadi saya tak nak cakap pun lebih panjang. Just nak ceritakan sikit pasal pengalaman saya time form 5. Time SPM kan. So, time awal tahun dulu, kelas saya ni ada 5 budak baru, budak lelaki lah. So, nak dijadikan cerita dia. Dia ni budak yang paling baik lah dalam kelas saya. Baik, dia ni jenis macam suka sangat tolong member lain. Pantang macam ada member yang ada problem ke, tak kisah problem apa. Tapi mostly dia ni banyak tolong pasal belajar lah. Termasuk dia pun banyak juga tolong saya. Lagi-lagi dalam subjek fizik dengan math. Dia ni banyak ajar saya dan terangkan balik apa yang saya tak faham. And then, ada satu hari tu time PJ. Saya ingat lagi. Saya selalu lepak dengan dia kan. Tanya dia apa, borak-borak dengan dia. So, saya tanyalah macam kenapa dia suka sangat kan tolong orang kan. And saya ni cuma kerja nak tahu. Mana tahu kalau dia tolong orang ni, dia macam teringat ke someone ke. Or ada peristiwa yang buatkan dia suka sangat tolong orang. Padahal member yang dia tolong tu tak ada pun minta tolong kat dia. Dia ni memang jenis baik hati, ikhlas nak kawan dengan orang. And then lepas tu dia jawab lah yang dia tolong ni bukan sebab apa pun. Cuma dah memang habit dia suka tolong orang. Dari kecil lagi dia suka tolong orang. Lagi satu dia kata kat saya kalau boleh dia tak nak pun orang sekeliling dia, maksud dia kawan-kawan dia lah, hadapi masalah seorang-seorang. Dia ada cakap yang dia lagi satu yang menyebabkan dia suka sangat tolong orang, memudahkan masalah orang ni. Dia cakap dia tertarik dengan satu hadis ni yang agak familiar dengan kita. Yang ni macam, barang siapa yang memudahkan orang yang dalam kesusahan, maka Allah akan memudahkannya di dunia dan akhir. So, dari situ saya mula sedarlah yang sebenarnya kita tak rugi pun untuk tolong orang atau macam memudahkan kerja orang, ringankan beban. So, dari situ sampailah sekarang ni, Alhamdulillah saya still mencintai kebaikan yang dibuat. Tapi yang sedihnya, lepas habis SPM masa tu, masa last paper fizik, ingat je. Dalam 2-3 hari macam tu, saya datang rumah dia sebab biasa kalau nak lepak ke, nak apa, memang saya datang rumah dia lah. And masa tu saya cadang nak belanja makan lah macam celebrate habis SPM and tanda terima kasih. Lepas tu, time saya sampai je kat rumah dia, tiba-tiba rumah dia kosong, tak ada orang. And saya tak tahu lah mana dia pergi kan. And saya jumpa jiran dia. Lepas tu, jiran cakap yang diorang dah pindah luar negeri lah. Jiran dikata kat Kedah rasanya, tak silap saya lah, tak ingat. So, masa tu memang tak sempat lah nak belanja dia makan ke apa, event ucap selamat tinggal pun tak sempat. Tahu-tahu dah pindah. And dari satu dia memang lost contact macam tu lah. Sebab WhatsApp pun nombor dia dah tukar dah. Memang hilang macam tu lah. Sedih lah rasa sebabkan dia, saya sedar betapa untungnya orang yang tolong memudahkan masalah orang lain ni. Satu, ringankan beban. Kita dapat ringankan beban kan orang. And then, orang lain akan rasa selesa lah dengan kita. Sebab kita ramah, selalu nak tolong orang. Sebab kalau dulu, sebelum dia masuk kelas saya, saya ni bukan jenis suka sangat tolong orang. Bukan maksud saya tak ada langsung tolong orang. Cuma kalau ada member minta tolong, baru saya tolong. Macam tu lah. Macam tak ada lah macam saya ni cakap, caring dengan orang lain, tanya ada apa, masalah ke apa. Tak ada lah. Tapi sebabkan dia dah masa tu, apa, dia dah pindah ke sekolah saya, yang saya dah kenal dia, Alhamdulillah dia banyak mengubah saya. And last kali, so dekat kawan-kawan yang dengar-dengar ni kan, kalau ada apa-apa problem ke,
masalah ke, maybe masalah belajar ke, assignment ke, tak tahu nak buat. And bolehlah beritahu saya, insyaAllah. Kalau saya boleh tolong, saya tolong. So, tu je lah nak cakap kan. Cakap banyak lagi takut, bosan lah. So, tu je lah. Terima kasih. Terima kasih, Vic. Sedih pula cerita pagi ni. Allahuakbar. Susah nak cari kawan yang macam tu sebenarnya. Bukan setakat kawan, nak cari orang yang macam tu memang sangat susah. Mungkin Allah hadirkan sahabat itu dalam hidup Fik. Sebenarnya untuk membuka mata Fik. Sebab dia macam, bagi saya dia macam dah drama dah. Sebab tiba-tiba dia tak ada kan. Pergi rumah, tiba-tiba dia tak ada. So actually bagi saya from my point of view lah. So Allah hantar seseorang untuk Allah, untuk Allah buka minda, buka mata, buka pintu kebaikan untuk awak jugalah. So nah hari ni bila awak cerita, so awak juga membuka ruang, membuka pintu kebaikan untuk sahabat-sahabat yang lain. So ni bukan untuk Muslim saja. So non-Muslim pun diorang ada kebaikan yang dituntut, yang digalakkan oleh agama mereka sendiri. When you do good, Allah ataupun kita punya creator akan return good juga. Sedih jugalah kan kalau lost contact macam tu. Tapi sebenarnya bagi saya lah, kita semua ni macam ni, laluan hidup kita bersilang, apa, cross path macam tu. So one day mungkin awak takkan jumpa kawan awak tu. Mungkin awak akan jumpa saudara dia ke, mana tahu. Mungkin cucu awak akan berkenalan dengan cucu dia. So kita tak tahu. Okay. Saya tiap kali fikri balik, saya teman Najwa. Hah? Fikri balik mana? Ni cerita kisah sekolah biasa ke sekolah asrama? Lukna cari jawapan je. Cari Fikri untuk minta jawapan je macam tu. Kalau cari Fikri untuk bincang jawapan boleh. Kalau untuk minta jawapan jangan. Okay. Entah Aziz. Kau memang suka. Fik, hari Khamis kelas terakhir. Lucky, lucky student. Okay, yep. Saya nak cari. So, memandangkan saya satu orang dengan purple. Jadi, orang yang bertuah. Last class kan? Hari Khamis. Yep. Yes. Last class online. Google Meet. Hikmayatul lah. Okay tak? Siapa? Nur Hikmayatul. Hikmal. Hikmayatul. Dah belum eh? Ikmal bukan dah belum eh? Belum eh? Belum eh? Okey lah Ikmal. Last class eh Ikmal. Allahu tu okey dah tu. Nak dua orang lah. Ikmal, pilih lagi seorang. Kelas yang terakhir ni, saya saja je. Syam, madam, Syam. Syam. anda perempuan. Syam Haikal ke? Saya kena catit lah. Kan, Syam kan? Okay. Dekan sekarang dekan. Masya Allah. Sem depan, korang ada subjek apa?
Saya rasa saya ada ajar statistik. Sekejap. Korang boraklah dulu. Saya nak tengok apa benda saya kena ajar sampai depan. Mama. Saya. Abang, tengok adik bang. Ada kecil ke merah? Tolong. Selesaikan adik. Tak dapat carilah. Okay, dua orang ni. Eh? Jangan left lu. Sem depan. Engineering Max, kenapa tu Yakish? Sem depan. Ya kot, engineering match. Nanti kalau ada grup saya, saya rasa saya ajar. Betul ke apa ajar? Nanti masuk, kiranya nak cakap, nanti masuk grup lecturer lain eh. So, pelbagaikan dapatan lecturer. Maksudnya, kenallah lecturer yang ramai-ramai yang ada dekat UTHM. Tak tahu. Kalau saya cari, saya punya file tak jumpa lah pula. Jangan kabut. Okay, nanti cari lecturer lain. Tahu. Okay, so hari ni Syam tadi dah memberi kata persetujuan belum? Syam dah left eh? Nak kena cucuk ni. Alah, Syam ajuk. Okay, dia dah bagi ikon senyum tu. Okay lah tu. Ke ikon tu saya tak nampak lah. Boleh Syam? Tak adalah. Cakap biasa je, bebel je. Tak buat berani. Adik dalam sini. Okay. So, hari ni saya nak habiskan tajuk untuk vektor. Saya nampaklah eh. Saya dah bagi tahu belum yang saya dah upload assignment? Dah madam dah. Dekat belum eh? Sudah. Dah. Okey, nanti yang mana belum tahu yang boleh pergi dekat author tengok dekat bahagian individu activity. So ada assignment kat situ. So last date untuk hantar assignment ialah 27 hari bulan 1 jam 6 petang. So semuanya sama macam test, kena letak dalam satu PDF. So boleh bincang untuk jawab assignment tersebut. Nak PM saya tepi pun boleh. Sebab dalam assignment ada chapter berapa lah? Yang saya ingat ada vector dengan complex number. Ada lagi satu tu. Chapter 3. Sequence and series. Okay, kalau ada apa-apa masalah boleh je WhatsApp tepi. Okay. So hari ni saya sambung habiskan untuk vector. So last time kita berbincang pasal vector ini 3D. Okay, ada yang tanya. Loading pula. Okay, ada yang tanya macam mana X, Y dan Z. Okay. So ini yang saya google lah. So kalian boleh rajin-rajinkan tangan untuk menggoogle. So ini ialah contoh 3D coordinate system. So kebanyakan dalam matematik, okay, kita punya paksi ialah antara 2 ataupun 3D. Untuk 4D, 5D ada juga paksi dia. Tapi tidak tercapai di akal kalau kita nak guna kudrat tangan, mata dan minda sahaja. So dia kena ada bantuan daripada komputer lah. So kalau 4 dan 5D serta dimensi yang ke atas lah. Okay, so ini contoh satah kartesian. So ini dia letak X di sebelah kanan, Y menghala ke utara. Menghala ke belakang lah. So Y dan Z menghala ke atas. Okay, ada macam-macam
satah, jenis satah. So terpulang pada kita nak define yang mana. So macam ni tadi, X ke kanan, di atas ialah Z. So yang ini di atas ialah Y. So X kanan, Z ke sebelah kiri ni. Okay. Pelanlah sikit. Aduh. Okay. So terpulang pada kita nak define macam mana. Okay, macam hari tu ada, saya tak ingat siapa tanya. So macam mana kalau dia negatif? Okay, satah ini, paksi ini sebenarnya dia bersambung kiri kanan. So yang pasti dekat tengah-tengah ialah nombor kosong, iaitu origin. Okay, kalau Y positif ke atas, Y negatif ke bawah. Okay, yang Z ini, X ni biasa ke kanan ialah positif, ke kiri ialah negatif. Okay, tapi Z ni on kita jugalah. So kalau ke bawah ini negatif, so negatif lah. So kita yang define bila sampai kepada paksi yang ketiga ni, kita yang define sama ada nak buat ke depan ini positif atau ke depan yang sana itu positif. So it's us, on us, we define benda tu. Yang penting okay, bila datang kepada titik point, yang penting kena letak betul-betul. So contoh kat sini 4, 5, 5. So kalau X 4, so kiralah 1, 2, 3, 4. So kat sini. Okay, Y 5, Z 5, 1, 2, 3, 4, 5. Patutnya kat sini lah. So tapi dia define kat sini. So ini ialah point, koordinat untuk 4, 5, 5, X, Y, Z. Kalau vektor, okay, ini point saja. Kalau vektor dia ada satu anak panah, okay, daripada origin dia menuju ke point ini, ke koordinat ini. Okay, ada satu anak panah. Okay, boleh tambah kat sini lah anak panah. Itu anak panah tersebut, itulah vektor. Dia ada nilai 4, 5, 5 dan dia ada direction. Maknanya dia menuju ke koordinat tersebut. Itu ialah vektor. Okay, ada soalan setakat ni? Ini tak jelas pula. Okay, ini satu lagi contoh. So ini anak panah ini, mungkin tak jelas lah. So anak panah ini A ke B, maknanya vektor daripada point A kepada point B. So kalau vektor sebenar, dia berasal daripada origin. Tapi yang ini mungkin dia dah melalui proses penambahan. Macam vektor A tambah vektor B. Ataupun 2A tambah 3B. A dengan B tu merujuk pada vektor lah. So dia akan menghasilkan vektor yang bukan daripada origin. Okay, so ni anak panah merujuk kepada vektor. Okay, yang ini nampak jelas sikit lah. Okay, nanti dah jelas je ni Google. So kat sini dalam contoh ni dia define X di sini. Dia define Y di sebelah kanan dan Z di atas. So I, J, K. So I memang untuk X, J untuk Y dan K untuk Z. Okay, yang warna pink ini, inilah vektor. Okay, dia daripada origin ke satu point X, Y, Z. Ada soalan setakat ni? Okay. Kalau tak ada, saya teruskan kepada skala dengan vektor produk. Okay, skala produk dia akan menghasilkan skala. So pendarapan dua vektor A dengan B, tapi dia akan hasilkan skala. Skala ni nombor constant. Okay, dia akan hasilkan constant. So notation nak tahu bahawa dia akan menghasilkan skala ataupun benda lain, so dia adalah dot. Biasa akan pernah dengar skala produk, dot produk. Itu akan menghasilkan skala. So skala produk, dot produk, dua benda yang sama. Okay, satu lagi ialah vektor produk ataupun cross produk. Betul ke? Tak ingat lah. So dia ada terms yang lagi satu, tapi dia merujuk pada perkara yang sama.
Ada orang nak masuk ke ada orang nak keluar? Madam, maksudnya dia samalah madam vektor dengan skala. Tak. Skala tu nombor. Dia tak ada direction. Kalau kita darabkan dua vektor secara dot product, kita akan hasilkan skala nombor. Okey. Dua vektor didarabkan akan ada dua hasil. Bergantung kepada cara yang mana satu. Dah ada orang masuk. Faham ke Harith? Faham, madam. Faham. Vektor pula dia darab juga ke madam? Dia darab juga tapi dia gunakan notation cross. Maksudnya darab yang di sini. Darabkan ada dua, satu dot, satu cross. So kalau dot, dot satu titik. Satu titik tu akan menghasilkan nombor. Kalau cross macam ni, dia akan hasilkan vektor semula. Okay, tengok eh. Dua-dua pun darab tapi kaedah dia berbeza. Okay, kalau skala produk, okay, A dot B, so ini ialah formula dia. Okay, ini formula dia. Ini A1 merujuk kepada elemen ataupun koordinat di dalam vektor yang pertama iaitu A. Okay. A1 darab B1 tambah A2 darab B2 tambah A3 darab B3. Ini. Ni vektor A. So ada A1, A2, A3. Ni X, Y dan Z lah. Okay. Vektor yang kedua ialah B. So B1, B2, B3. So X, Y dan Z juga. Ni merujuk kepada IJK lah. Okay. So kalau dot product, skala produk. So ini formula dia. Elemen yang pertama didarabkan dengan kedua tambah elemen kedua darabkan dengan elemen kedua di sini. So tambah lagi A3 darab B3. Okay. Satu lagi formula skala produk ialah length A darab length B kemudian darabkan dengan cos theta sekiranya ada theta yang diketahui yang diberilah. So dua-dua formula ini boleh digunakan dan biasanya kita akan gunakan yang pertama ni lah. Jarang kita nak dapatkan theta. Tapi kalau ada soalan yang melibatkan theta, so gunakan formula yang kedua. Okay, daripada skala produk formula yang kedua ini, so kita boleh cari theta tu sebenarnya. Okay, cos theta. So dia darab silang. So A darab B. Sekejap, terbalik ni. So ni kat atas. Sorry, ini salah. Sekejap eh. Bismillah. So A dot B sama dengan length A darab length B cos theta. So cos theta ialah A dot B bahagi length A darab length B. So yang ini yang betul lah. So ni salah. Okay, daripada formula tersebut, yang ini kita boleh cari cos theta. Ataupun theta lah. Kalau nak cari theta, bawa lah cos ini ke sebelah kiri, jadi cos inverse darabkan dengan A dot B bahagi dengan length A darab length B. A dot B kat sini maksudnya kat atas lah. A dot B darabkan dua vektor menggunakan skala produk. So kalau skala ini darab ini tambah A2 darab B2 tambah A3 darab B3. Astaghfirullahaladzim. Kaira, baik. Perlahan-lahan sikit. Madam, macam mana madam? A2 darab B2 tu untuk yang mana madam? Yang atas ke yang bawah? Yang atas.
Ni formula pertama. Untuk dapatkan nilai yang A titik B itulah kiranya. A dot B. Oh, so kalau kat sini ada A dot B kan? Okey. Betul. So nak cari contoh, nak cari cos theta, soalan minta. Okey, cari cos theta ataupun define cos theta ataupun define theta. So kalau define theta je, kat sini akan jadi cos inverse A dot B per length A darab length B. Okay, daripada sinilah kita boleh simplify. Jadi theta sahaja. So kat sini A dot B merujuk pada yang pertama ni lah, formula yang pertama. A dot B. Iaitu A darab A satu darab B satu tambah sampai seterusnya. Okay, setakat ni okay. So formula matematik sebenarnya datang daripada satu perkara, satu benda. Okay, kemudian kita olah-olah untuk dapatkan maklumat yang lain. Tu skala produk. Kalau vektor produk, okay, kita ada vektor A dengan vektor B. Okay, dia macam ni. Dia ada sedikit ni lah. Ini formula dia. Formula dia agak panjang. Okay, tapi secara mudahnya, kalau cross product, so kita akan susun dia dalam modulus, dalam pagar. Okay, tak nak bagi dia keluar lah. So I, Z dan K. Ada orang masuk? Okay, tak apa Chan. Okay, so kalau cross ataupun vector product, so kita buat cara dia begini. Lebih mudah berbanding menghafal formula ni. So formula ni sebenarnya merujuk kepada cara yang inilah. So kita susun mengikut I, J dan K. So yang ini ialah vector A, dekat bawah ialah vector B. Siapa yang kat depan biasanya akan duduk atas. Okay, siapa yang selepas itu dia akan duduk di bawah. So susunlah A1, A2, A3. So macam ni. So A1, A2, A3. X, Y, Z. Okay, X, Y, Z. Okay, bila cross, dia ada tutup-tutup. So bila, okay, yang pertama I. Dia menggunakan konsep determinant dalam matrix. So kita buat bila I, okay, nak cari I kat sini. So kita tutup yang I. Okay, kita ada A2, A3, B2, B3. A2, A3, B2, B3. Okay, ni tolak. Sama macam konsep determinant eh. So tolak. Untuk J pula. So bila untuk J, tutup J. Jadi kita ada A1, A3, B1, B3. Okay, konsep determinant sekali lagi. Negatif memang kat sini negatif. So sama jugalah. So tadi saya tutup kat sini untuk K, A1, A2, B1, B2. So konsep dia sama macam determinant. So AD tolak BC. So A2 darab B3 tolak A3, B2. So AD tolak BC. Okay. Vector product sama macam determinant. Okay. Ma. Madam. Ya. Yeah. Dekat yang formula bawah tu dia tolak lepas tu tambah. Yang atas tambah, semua tambah. Okay. Terima kasih tolong betulkan. Sekejap. Tak. Kat sini memang tambah. So nak guna yang mana dia? Aku ni. Saya rasa ni, sorry. Ni tolak juga ni. Nanti saya check balik nota. Sorry. Okay, kita tengok contoh dululah senang. Supaya kita punya kefahaman lebih baik. Lepas tu ada satu lagi. Kat sini area
area vector triangle ni nanti boleh tengok jarang ada soalan area. Kemudian ada skala triple product. Kalau skala triple product ni dia akan gunakan konsep determinan juga. Okay, nanti kita tengok. So example kat sini kita ada vector A, B dan C. So 2, negatif 1, 3, 1, 5, 1, 3, negatif 4, negatif 4. So dot. Kalau dot, saya kena tulis balik lah. Mama. Saya. Baik. Oh, negatif 1, 3, B, 1, 5, 1, C, 3, negatif 4, negatif 4. So A dot B, 2 darab 1 tambah negatif 1 darab 5 tambah 3 darab 1. Okay, so selesaikan dapat kosong. So A dot C, A dengan C, 2 darab 3 tambah negatif 1 darab 4 tambah 3 darab negatif 4. So dapat negatif 2. Okay, yang ini dot product. Tak ada masalah kan? Senang kan? Okay, madam. Okay. Belum pernah ke? Ke salah? Betul-betul. Tak nampak belakang, jadi main teka je. Dia dah selalu bersuara tu macam kita kena sikit lah suaranya. Sekejap, saya nak cari cross. Okay. So A sama dengan, sekejap eh, 4, 5, negatif 2. So B sama dengan negatif 1, 3, negatif 5. Okay, bentuk IJK macam ni dengan macam ni sebenarnya merujuk pada vektor yang sama tau. So kalian jangan ingat kenapa kena tukar macam ni. So dia ada macam-macam rupa paras tapi dia merujuk kepada benda yang sama. Okay, macam saya pernah cakap, orang yang sama pergi parti Halloween, dia pakai baju crocodile. So dia tetap orang yang sama, dia bukan crocodile. Melainkan dia wire darat. Macam itulah. Okay. So ini pakai baju yang sama. Baju yang lain. Tapi vektornya sama. Sama juga kalau saya tulis A dalam bentuk begini. 4, 5, negatif 2. Merujuk kepada vektor yang sama. Jadi jangan peliklah. Right. So ni. Kat sini salah lagi ke? Betul lah, read kat sini tolak. So dekat formula atas ni salah lah. So kat sini lah tolak. So saya save dulu lah. Okay, boleh semua? So dia gunakan vector product menggunakan konsep determinan dalam matrik. Okay nak? Okay madam. Siapa lagi dalam kelas ni yang perempuan, Lubna, Ana, Jasmine ada? Nah, boleh. Jasmine, awak Aziz. Betul ke nama dia Aziz ke Azim? Sorry. Ada. Ini ada Jasmine, Allah sedih je. Saya bergurau je eh. Makan. Kakak bawa ke bawah. Alright. So ni tak ada masalah. So akhirnya dia akan menghasilkan satu vektor juga. Kalau macam ni, saya sebenarnya saya tak suka tulis IJK ni. So kalau kalian nak, boleh je tulis dalam bentuk pointed bracket. So negatif 19, 22, 17. Sama eh. Tulis macam ni, tulis macam ni ataupun macam ni. So semuanya saya terima. Sebab kalau macam ni, dia sebenarnya menyerabutkan kita sendiri lah. Lecturer pun serabut juga. Okay, untuk B, ni contoh, dia nak length. Okay, ada modulus ni, dia nak length untuk A cross B.
So first kita cross dulu, cross product dulu. So dapat negatif 19, 22 dan 17. Jadi nak cari yang gunakan formula yang ada dekat atas-atas. So masukkan sahaja kita punya elemen dekat dalam formula tersebut. So tekan calculator dapat 0.5. Okay, area. Okay, ini formula dia. Tadi ada dekat atas ni. Okay. Mana dah? Ada nak apa? So area ini kita punya formula half darab dengan length A cross B. So nak cari area, length tadi dah ada. So dah kira hanya darabkan dengan separuh lah. Dapatlah 9 punca kuasa 14 per 2. Unit kuasa 2 kalau tak letak pun tak apa. Kuasa 2, 11.34 tu kalau macam kita tekan calculator pun dapat perpuluhan kan? Haa. So macam boleh-boleh. Oh boleh. Okay, okay. Boleh. Yang skala algebra, algebra betul lah ni algebra. Contoh kalau soalan bab 1 tu kalau boleh jangan bagi perpuluhan lah. Tapi kalau macam ni, kalau guna calculator 570 plus yang ini, dia akan bagi dalam bentuk punca kuasa sebab dia meliputi semua dia tidak boleh perpuluhan. Okay, kalau yang 570 biasa yang korang guna masa form 5 tu, dia akan bagi dalam bentuk perpuluhan lah. So kalau bagi jawapan dalam perpuluhan, sekurang-kurangnya bagi saya 4 titik perpuluhan. Lebih pun tak apa, kurang kalau boleh tak nak lah. Bukan salah, tapi precise. Macam itulah konsepnya. Okay, satu lagi saya nak sentuh ialah berkaitan dengan skala triple product. So dia campur antara dot dengan cross. Okay, kalau macam ni, kita akan gunakan konsep cross. Determinant matrix tapi tiga dimensi. Tiga ni lah. Macam determinant 3/3 matrix. So samalah. So 4 ambil yang atas je. Lepas tu tolak 5 tambah negatif 2. So mana yang ni kita tutup. Okay, sama dengan determinant. Bila ada hasil gabungan darab ketiga-tiga vektor tapi ada dot, ada cross. So A akan duduk ke atas, B di tengah-tengah, C di bawah. Mengikut kedudukan yang ada pada soalan. So kalau dia nak B dot C cross A. So susun kita punya vektor mengikut susunan soalan. Okay, dan hasilnya akan dapat nilai lah. Ha. Kalau sini, kalau skala dot akan dapat nombor. Kalau cross akan dapat vektor. Okay, kalau hasil dua-dua dot dan cross, kita akan dapat nombor juga. Walaupun kita gunakan konsep determinant which is cross. Macam tu lah. Okay, ada soalan? Okay, sikit lagi. Okay, kita akan masuk yang ketiga iaitu vector equation. Okay, ada beberapa ada dua equation iaitu line dengan plane. Tapi semester ini kita hanya fokus kepada line. Kalau nak cari equation line untuk vektor, so kita perlukan dua benda. Yang pertama point iaitu koordinat. Okay. Yang ni koordinat x, y dan z. Okay. Dan satu lagi yang kita perlukan ialah vektor. So pointed. So dua benda ni kita perlukan untuk cari equation of a line. Untuk tulis equation, okay, biasa kita ada y sama dengan mx tambah c. Ini yang linear. Okay, tapi untuk vektor, so ada dua jenis. Dua-dua merujuk benda yang sama, equation of a line,
vector. Satu nama dia parametric, satu lagi symmetric. Okay, dia punya bentuk memang sama. Okay, kita, sorry, dia punya bentuk memang berbeza. So kat sini tambah, yang ini hanya letak sama dengan untuk keseluruhannya. So ini formula mereka masing-masing lah. Okay, formula ini akan diberi. Kalau ada test lah. So formula ini akan diberi, jadi kita punya apa? Kita punya tugas ialah substitute saja. Okay, parametric equation dia tulis x sama dengan x nak tambah a1 darab dengan t. Okay, kalau parametric biasanya dia akan melibatkan time. Ya, yeah, itu kena tahulah. Okay, point x0, y0, z0. Okay, vector a1, a2, a3. So ganti saja dekat depan, bahagian depan ini semuanya point, di sini semuanya vector. Okay, x ni memang macam ni, y memang macam ni, z memang macam ni. So kita punya maklumat yang kita kena cari memang point dengan vector. Okay, hanya gantikan nilai. So dah jadi dah equation of a line. So begitu juga symmetric. Symmetric ni memang cara dia kena tulis tiga-tiga. Ni pun kena tulis tiga-tiga. Kalau tulis satu je salah. Okay. Dia memang kena tiga-tiga. So hanya gantikan x0, y0, z0 dan juga a1, a2, a3. A merujuk kepada vektor. A merujuk kepada vektor x, y0 merujuk kepada point. So equation of a plane saya tak sentuh. Okay, contoh kat sini dia minta cari equation of a line. Okay, yang pass through point P dengan Q. So untuk cari equation of a line kena ada dua. So point dengan vector. Tapi dekat soalan dia hanya bagi point. Maka perlu cari vector dahulu. Okay, so carilah vector PQ. So cari vector PQ. So X. Okay, yang ini PQ ni tengok balik macam mana nak cari vektor daripada point. So kena y2, X2 tolak X1. Y2 tolak Y1. Yang belakang tolak yang depan. Nanti tengok balik lah muka yang kat atas eh. So 2 tolak 3. Tambah negatif 2 tolak 2. 2 tolak 2. Tambah negatif 2 tolak negatif 3. So kita dah dapat vektor kat sini. Okay. So kita dah ada point dan kita dah ada vektor. Negatif 1, negatif 2. Okay. Kemudian so nak cari equation of a line sama ada parametric ataupun symmetric, salah satu sudah mencukupi. Melainkan soalan minta parametric equation. So bagi parametric je lah. Okay, so parametric yang ini. So x, y, z. Yang ini point 3, 2, negatif 3. Yang di sini ialah vector. Negatif 1, negatif 4, 1. So ini ialah symmetric. So tulis salah satu ataupun tulis dua-dua. Terpulang pada keselesaan hati. Apa yang berkenan. Okay, sekarang kita ada dua point. P dengan Q. So nak pilih yang mana satu pun ikut suka lah. Ataupun kat sini boleh gunakan point Q. So 2, negatif 2, negatif 2. So point Q, 2, negatif 2, negatif 2. So tapi vektor dia ada satu kan. So guna vektor yang sama. Okay, so habislah. Yang ini samalah, ganti je. Okay, yang ini ialah point kita. Kat bawah ialah vektor. Tiga step. Kenapa tiga step? Atas tu tadi yang medium terangkan. First kita kena gantikan. Dia kena ada point dengan apa? Vector. Uh-huh. So, vector dia.
Okay, kita cari vektor. Lepas tu? Gantilah dekat dalam parametric atau symmetric equation formula ni. Okay. Dua je step. Tapi alright, kalau kalau dia minta, soalan minta parametric dan symmetric, jadi tiga step lah. So kalau dia tak sebut, dia just cakap find equation of a line. So nak tulis macam ni sahaja, dah betul. Nak tulis ini sahaja, dah betul. Pilih point satu je. Kalau nak pilih yang ni, yang ni je lah. Kalau nak pilih yang ini, okay, yang kat bawah lah jawapan dia. Ni. Okay. Bergantung lah. So awak ada empat pilihan lah. Satu, dua, tiga ataupun empat. Okay. Bergantung pada pilihan hati masing-masing. Tapi tengok soalan, kalau dia nak soalan dah mention betul-betul tepat, saya nak parametric equation, so bagi parametric je, jangan bagi symmetric juga. Okay, so parametric yang ini, symmetric yang ini. Biasanya kalau tak ingat tak apa, formula akan diberikan. Ada lagi? Saya dah habis share kan? Asal ni korang ni, ya Allah. Ni Aziz ni nak kena. Lecturer cakap kat depan dia berborak ke belakang. Alamak, siapa baru masuk? Itulah. Apa yang berbual ni kat belakang ni? Ni saya tak nampak lah belakang. Tak maaf lah. Okay, ada apa-apa tak? Untuk complex number, tolong ingatkan saya buat video. Ya Allah, susah saya nak masuk studio rakaman. Susah sangat. Bertaik, madam. Okay, tak apa, Melvin. Azim dah baik ke? Azim dah sihat? Salat. Maybe untuk assignment algebra kan kena buat kan ada slide. Slide tu nak kena upload ke mana-mana tak? Ke just video saja? Assignment yang mana ni? PBL ke assignment? PBL. PBL. Okay, PBL ada. Hari tu saya dah terangkan kan? Terlupa. Macam mana? Okay, sekali lagi. Untuk PBL, nak ada report. Okay, dalam report tu, mesti ada semua benda yang disenaraikan lah. Okay. Apa tu? Tak faham. Final answer untuk apa, Afiq? Yang simetrik tadi tu pun. Dia kan ada x tolak 3 bahagi negatif 1 tu memang tinggal kata gantung macam tu je. Dia memang ganti je. Substitute saja. Oh, okay. Tak payah, jangan darab-darab silang eh. Memang macam tu je. Itulah equation dia. Tak payah nak darab silang, nak selesaikan apa-apa. Tak payah, jangan. Baik kan? Okay. Apa tadi, Luna? Slide, madam. Okay. Report. Okay, dalam report tu ada semua benda lah. Ya, ada fill out paper, ada solution, ada result and discussion. Okay, lepas tu dalam report tu juga, dalam file Word kalian tu juga. Word tak payah hantar eh. Dalam file Word tu saya nak link untuk video YouTube. Okay. Ada link kat dalam tu. Kemudian slide presentation. So ada tiga eh. Dalam report ada tiga benda. Report itu sendiri, link Google, YouTube. Link YouTube presentation kalian. Kemudian slide presentation. Slide presentation itu buatlah snipping tool ke print screen ke untuk setiap slide. Dalam satu page Word maksimum ada 6 slide. Okay? Maksimum 6 slide, madam.
Ah, kalian boleh buat berapa? Asalkan saya boleh baca lah. Ah, 8 medium. 8, saya boleh baca tak? Ah, boleh, boleh. Okey, kalau 8 tu saya boleh baca, ah, alhamdulillah lah. Tapi kau sengaja rosakkan mata aku kan. Okey, tak apa. Kalau dah buat 8, normal lah. So, saya cuba buka Zoom besar-besar lah. Okey, tak nak lalai yang chatting ni. Okey, lepas tu ada tiga tu. Okey, Lukna boleh faham eh? So, tiga benda tu. Dan upload dalam author file PDF sahaja. So, dalam Word tu tukarlah save as PDF. So, itu yang di upload dalam author. Okey? Jelas? Jelas, madam. Terima kasih. Okey, sama. Apa ni? Fredo. Fredo siapa? Aduh, dah. Aku dah ambil masa kelas korang yang lain pula. Okey, dah lebih satu minit. Okey, terima kasih. So, kita akan jumpa dalam kelas hari Khamis, kelas yang terakhir bersama Iqmal dan Syam. Okey, terima kasih. Thank you, madam. Oh, hari tu Fredo. Okey, sama-sama. Sama-sama, Chai. Sorry, madam. Thank you, madam. Sama-sama, madam.